Hi, meiyam, meiyam, mataram nok chari meiyam ngasi di hori uthan gi sanda aaraty yengminasi meiyam matang matang sum yengminasi adudi meiyam yengminasi. Thank you, meiyam. Meiyam hori uthan numitki sanda aaraty yengminasi meiyam adudi meiyam makatana aaraty se yengminasi yengminasi. Jabana thara thara kisna meiyam bong meiyam yengminasi. Thank you, meiyam yengminasi. Ada semua tu. Nai kau ibet kau baca tu buat teh, kau teh ni buat tahu. Online dah macam ni. Ada buat teh, ada buat teh. Double dong. Isteri yang mana siapa? Wahang ani kau jauh. Kajarai, kajarai. Mumpak video je kajarai sih. Online dia logo sendiri nak beri. Video sih, logo sendiri lagi. Aku ibet kau baca. Jangan jangan. Kajarai ni sih mumpak video je online dia logo. Aduh, fadi macam ni, wahong kamu jauh. Terima kasih, matangi video dah nasi. Thank you, meiyam, bye bye.